Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nur Syafarida binti Syahadan yang bersekolah di SMK Kaichung dan kini berada di tingkatan 3. Saya telah menjadi ahli KRS pada tahun 2019. Dalam video ini, saya ingin menjelaskan tentang sejarah penubuhan KRS. Kadet remaja sekolah iaitu KRS telah ditubuhkan dan diasaskan oleh Encik Tani bin Syaban di Sekolah Menengah Raja Abdullah yang bertempat di Kuala Lumpur pada 27 Jun 1987. Pada mulanya, pasukan ini dikenali sebagai Kadet Putera Islam Malaysia KPIM yang merupakan pasukan beruniform kepada Persatuan Pelajar-Pelajar Islam SMRA iaitu Perwira. Keahliannya seramai 20 orang sahaja iaitu terdiri daripada pelajar tingkatan 1 dan tingkatan 2. Misi dan visi KRS pula ialah untuk melahirkan pelajar cemerlang yang beriman, berakhlak mulia, berilmu dan berketerampilan selaras dengan hasrat wawasan pendidikan dan falsafah pendidikan negara ke arah menjayakan wawasan 2020. Moto dan cegahan kata KRS ialah ilmu, iman dan amal. Ilmu merupakan asas keintelektuan dan keterampilan ahli KRS. Iman merupakan keimanan yang mendalam merupakan asas pembinaan diri. Amal pula, penghayatan dan pelakuan gaya hidup sihat yang berterusan merupakan natijah daripada kekuatan keintelektuan dan disiplin diri.